tekan. Jadi adalah menunjukkan pada bab ini adalah cara ni, cara dengan cara dengan cara istidlal dengan qaul, dengan kata, maksudnya dibagi dalil daripada qaul, dan juga uh, adalah bagi hujah yang kuat supaya orang itu faham pada tentang bab ini dengan tadrij, perlahan-perlahan ikut tahap fikirannya. Nabi alaihi salatu wassalam, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, قال bersabda, khatibun nas, ikut pada tahap fikirannya. Yani kita apabila kita nak duduk cakap dengan orang yang dia tetap tidak beriman, tidak beriman, kita jangan kita pergi kepada bab lain, kita awal-awal satu-satu. Ikut fikiran dia, dalam fikiran itu ikut tahap fikirannya kita bagi hujah dalil. Jangan kita adalah bagi hujah dalil yang besar dan sebagainya. Mengikut tahapnya. Cuba tengok Nabi Allah Ibrahim bagaimana. Dia pergi kepada bulan, kemudian pergi kepada matahari, kecil, besar lagi besar. Jadi seperti itu adalah perlu pada kita di masa kita dakwah kepada orang, perlu kita adalah naik peringkat sikit-sikit dengan orang itu. Jangan kita terus datang, oi, kamu kafir. Bukan seperti itu dakwah kepada Allah Subhanahu Taala. Dia perlu pada kita adalah berperingkat supaya orang itu mudah-mudahan Allah Subhanahu Taala mengubahkan hatinya. Jadi apabila jadi seperti itu, Nabi Allah Ibrahim selepas apa jatuhkan hujah di atas orang itu, itu jadi kebutuhan. Jadi apabila Nabi Allah Ibrahim kata, aku tidak beribadah pada apa yang kamu beribadah padanya. Maksudnya itu pada bintang dan juga bulan dan juga matahari. Inni wajjahtu wajhiya alladhi fatara as-samawati wal ardi hanifa wa ma ana minal musyrikin. Kaum Nabi Allah Ibrahim halnya seperti itu adalah dia adalah orang yang selain pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ulang lagi sekali, soalan ataupun yang terjadi pada kisah Nabi Allah Ibrahim dengan bintang dan juga bulan dan sebagainya bukan adalah syak. Bukan adakah Nabi Allah Ibrahim dia chat, Tuhan, mungkin ini Tuhan saya, atau tak, bukan, ini lagi Tuhan, ini dia Tuhan saya. Tak, tak. Itu bukan pada, itu adalah untuk jatuhkan hujah di atas orang itu. Bahkan itu di atas kaumnya dengan apa benda yang ikut pikiran. Mari kita tengok, kita fikir sama-sama. Ini adalah betul ke macam tu dan seperti ini sampai terangkan pada bab ini. Nah, subhanallah. Dan kemudian adalah datang kisah Nabi Allah Ibrahim tentang bagaimana ini bukan pada ayat yang tadi, tapi maksud bagaimana selepas jatuhkan hukum ataupun jatuhkan hujah di atas kaumnya, dan orang itu masih lagi berterusan ibadah kepada patung, kepada selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, dan orang itu ibadah kepada banyak batu, jenis-jenis macam-macam jenis. Nabi Allah Ibrahim apa yang jadi pada apa yang dia buat, sudah sudah naik tahap. Awal cakap dengan dia kecil sikit, perlahan-perlahan peringkat. Kemudian sekarang naik tahapnya. Naik tahapnya sampai tahap Nabi Allah Ibrahim pecahkan patung-patung orang itu. Nah, pecahkan semua patung-patung itu dan tinggalkan satu yang paling besar. Yang tinggal kepada patung yang paling besar pada badannya. Yang kecil-kecil semua pecahkan. Kemudian tinggalkan alat yang pecahkan tu, panggil fa'as, macam hema ataupun apa yang dia ada pada siapa? Pada patung yang paling besar. Jadi apabila kaum tu tanya, siapa yang melakukan seperti itu? Siapa yang lakukan seperti itu? Adalah yang kata Ibrahim. Jadi di masa itu ditanya kepada Nabi Allah Ibrahim, siapa yang buat seperti itu? Jadi Nabi Allah Ibrahim kata padanya, qal is'alu timsal al-kabir. Tanyalah pada patung yang paling besar. Kita ada orang yang bunuh, dia yang pecahkan pada patung-patung yang kecil.
Jadi Nabi Allah Ibrahim dengan cara ini sudah tunjuk kepadanya ibadahnya kepada patung itu tidak sah. Kalau kamu sah, kenapa dia tak cakap? Kenapa dia tak cerita siapa yang buat seperti itu? Ianya hanya benda itu patung yang tidak ada roh, tidak ada apa-apa badannya. Kemudian adalah datang kisahnya Namrud, Nabiullah Ibrahim. Kisahnya adalah Namrud. Kita ceritakan pada kalau tak silap 2 hari lepas, kita ceritakan kisah Nabiullah Ibrahim dengan Namrud, apa yang berlaku, yang tentang Namrud, tentang kata ana uhyi wa umid dan sebagainya. Uh, dan kisah ini yang masyhur dalam surah Al-Baqarah juga pada ayat 258. Daripada penjara, 2 orang yang jatuhkan hukum di atasnya untuk kena mati. Jadi seorang dia bebaskannya, dia kata saya dah hidupkan orang ini. Seorang lagi dia jatuhkan hukum atasnya, matikan. Jadi dia kata saya uhyi wa umid. Nabi Allah Ibrahim tak bicara lagi dengannya. Tak cakap, ini bukan dan sebagainya. Terus kata badannya apa? Fa inna Allah ya'ti bisyamsi minal masyriq. Inna Allah ya'ti bisyamsi minal masyriq. Fa'ti biha minal maghrib. Fabuhita alladhi kafar. Ya, kata badannya Allah Subhanahu wa taala. Jadi seperti itu adalah cara berperingkat tentang bab ini. La ilaha illallah Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi alhamdulillah, semoga insya-Allah pada apa yang kita kongsi pada hari ini ada manfaat untuk kamu semua insya-Allah Subhanahu wa taala, dan semoga adalah kita belajar daripada kisah ini apabila yang non muslim atau orang muslim juga, bukan hanya non muslim, orang muslim juga. Kalau kita jumpa dengan orang muslim yang mungkin dia sudah sesat ataupun mungkin dia dah keluar pada jalan yang betul, kita nak didiknya balik ada caranya, bukan adalah dengan cara kasar, bukanlah dengan cara kamu salah, kamu tak betul, kamu itu adalah kita kena lupa cara macam tu. Ya, kita nak bicara juga dengan orang, nak duduk cakap dengan orang tentang hal Islam, perlu kita pun kita adalah tentang bab ini, khususnya pada bab aqidah, khususnya pada bab-bab yang pada fardu ain pada Islam, supaya apabila kita bawa hujah kepada orang itu, tidak jadi hujah kita adalah hujah yang lemah. Jadi seperti mana dalam firman Allah Subhanahu wa taala, wajadilhum billati hiya ahsan. Kita kena juga adalah kena jaga tentang bab itu. Adalah kalau ada dakwah kepada orang yang non muslim, kita perlu kita belajar tentang Islam betul-betul. Orang yang non muslim, ramai pada yang non muslim, dia sudah belajar banyak tentang Islam, sudah tahu banyak tentang agama Islam. Boleh kata kadang-kadang lebih banyak daripada orang yang muslim pun. Yang Islamnya basic, mungkin adalah dia tahu dah lebih banyak tentang. Kita lahir dalam keadaan fitrah kita orang adalah Islam. Ayah kita, mak kita orang Islam. Tapi dia adalah orang bukan Muslim. Jadi dia syari tentang Islam itu. Syari macam-macam tentang bab ini. Jadi kemungkinan dia adalah sudah sampai bintu dah. Dah nak Islam dah. Jadi perlu pada kita adalah di masa jumpa dengan orang seperti itu adalah perlu kita syarah hikmah. Tunjukkan yang baik daripada Islam. Yang dalam muamalat kita adalah cara muamalat kita adalah jadi di antara benda yang paling jauh dari Islam. Jadi kita dalam Islam ajarkan kepada kita untuk muamalah dengan yang baik. Daripada kisah-kisah yang semua kita belajar sebelum ini, belajar adalah juga adalah muamalah dengan orang Muslim ataupun non-Muslim, adalah kita kena jaga tentang muamalah itu, walaupun adalah tentang bab amanah ataupun tentang bab muamalat, kena jaga mengikut syariat Islam. Jadi kita tidak perlu ambil walaupun orang itu adalah orang yang Muslim. Maksudnya kalau dia ada hak pada kita, kita kena beri badannya. Bukan kita kata ini orang non-Muslim, tak apa. Ini orang non-Muslim, jadi kita cakap macam-macam tentangnya, tentang Tuhannya dan sebagainya. Nauzubillah, takut nanti berjadi adalah benda masalah lagi besar, jadi fitnah dan sebagainya. Wallahu ta'ala a'lam bisawab.
Mohon maaf untuk hari ini, mudah-mudahan insya Allah ada manfaat pada apa yang kita kongsi. الخير. هذا والله تعالى أعلم بالصواب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم، جزاكم الله عنا كل خير. Terima kasih banyak pada semua yang hadir. Barakallahu fikum. Semoga insyaAllah Allah Subhanahu wa taala terimakan. هذا والله تعالى أعلم بالصواب. Si بارك الله Syekh. فيكم، جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Syekh. Sama-sama. Barakallahu fikum. Alhamdulillah. Masya Allah.